Adam. Cikgu apa yang saya suka? Saya suka cikgu yang mudah memahami, yang selalu bagi pertolongan dan mudah bekerjasama dengan pelajar. Kita mengambil peran apa yang menjadi pada pelajar. Cikgu Kemaran. Bagi saya, cikgu Kemaran saya adalah cikgu Lee Chee Fai. Semangat! Sazarami. Madam, your sweet home. Sazarami. Cikgu Mai. Cikgu Mai. Ha, cikgu Mai terbaik. Baik. Jangan. Tiga. Warah Iman terbaik. Dah. Zainan terbaik. Semua layak kami, Cikgu Zul. My most favorite teacher, Mrs. Nurul Shahidah. Sepatutnya kita suka semua guru kita. Betul.